Pembantu Maya. Semua orang tahu tentangnya, tapi tahukah anda ia boleh memudahkan lagi hidup anda? Galaxy Note 9 kini datang dengan Bixby 2 dan ia kini lebih pintar. Jadi anda boleh kurang bercakap dan buat lebih banyak. Never mind. Allow me to demonstrate. Bixby ialah pembantu digital Samsung dan anda boleh menyuruhnya membuat beberapa perkara tanpa menyentuh skrin. Anda boleh mengaktifkan Bixby menggunakan suara "Hey Bixby" atau dengan menekan lama butang Bixby. Dengan Bixby, anda boleh menetapkan arahan khas seperti mengubah tahap kecerahan skrin atau memanjangkan masa time out skrin. Sayangnya, Bixby tak boleh bercakap bahasa Melayu. Jadi, anda boleh memberi arahan dalam bahasa Inggeris seperti "Hey Bixby, set time out screen to 10 minutes." Oh, it's already set to 10 minutes. "Hey Bixby, optimize my phone." Anda juga boleh bertanya soalan seperti ini. "What is the flight status for Kuala Lumpur to Sydney? How much should I tip for 100 USD? Are there any good Korean restaurants around here?" Anda juga boleh menyuruh Bixby seperti ini. In Bixby Vision, translate this. Anda juga boleh menggunakan quick commands untuk membuat lebih banyak perkara dalam satu arahan seperti ini. "Let's drive." Ia boleh digunakan untuk mematikan Wi-Fi, menghidupkan Bluetooth, memainkan lagu di Spotify dan melancarkan Waze. Hebat sekali! Samsung Galaxy Note 9 adalah peranti berkuasa tinggi yang datang dengan pembantu pintar. Dengan Bixby, anda boleh menyelesaikan lebih banyak perkara tanpa menggunakan tangan. Inilah episod terakhir dalam siri Take Note kami. Terima kasih kerana menontonnya. Bye!